Majlis Agama Islam Negeri Johor MAIJ menetapkan agihan zakat di Johor masih dikekalkan bagi 8 golongan asnaf dalam kalangan umat Islam sahaja. Menurut Esko Hal Ehwal Agama Islam, Pertanian dan Pembangunan Luar Bandar Tosrin Jarvanti, perkara tersebut telah diputuskan minggu lepas. Jelas beliau, 8 golongan tersebut termasuk fakir, miskin, amil, mualaf, rikab, gharimin, fisabilillah dan ibnu sabi. Tegasnya, tiada sebarang perubahan berkaitan penerima zakat dilakukan. Kita Johor, kita kekal pada golongan 8 asnaf. Kita tidak ada golongan lain. Melainkan kalau saudara-saudara baru ada kategori bagi golongan asnaf saudara baru. Tapi kita kekal Johor, kita dah putuskan pada 8 kumpulan asnaf itu saja. Setakat ini tidak ada lagi apa-apa perubahan. Beliau mengulas cadangan Ahli Parlimen Port Dickson, Datuk Seri Anwar Ibrahim, supaya agihan zakat diperbarui dengan membantu orang bukan Islam. Terdahulu, Tosrin hadir majlis sambutan Maulidur Rasul peringkat negeri di Masjid Jami' Sultan Ismail, Batu Pahat.